Ini orang tadi ni sombong dengan ibadahnya. Faham tak? Dan di antara tipu muslihatnya iblis mengganggu orang untuk sombong dengan ibadah. Gerak. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يجر إزاره من الخيلاء خسف به فهو يتجلجل في الأرض إلى يوم القيامة. Diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ketika seseorang berjalan sambil menyeret pakaiannya dengan penuh kebanggaan, ia ditelan bumi dan ia ditenggelamkan di dalam perut bumi sampai hari kiamat. Nah, hadis ini membicarakan tentang bahaya orang sombong. Ya, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau memberikan definisi sombong. Sifat sombong ini adalah sifat pada hati. Terkadang terlihat melalui perbuatan, terkadang tidak terlihat melalui perbuatan. Karena sifat yang ada dalam hati hanya dirinya yang tahu dan yang maha mengetahui subhanahu wa ta'ala. Sehingga terkadang sifat ini ada kepada seseorang, tapi orang lain nampaknya, oh dia tak sombong, dia low profile. Nah, katanya begitu. Apa sebabnya? Sebab tak nampak daripada perawakannya, daripada fizikalnya. Sebab itu sifat di dalam. Jadi belum tentu orang yang dia nampak elok, indah perbuatan zahirnya, tapi dalam hatinya dia sombong. Wal'iyadzubillah. Kata baginda Rasulullah ketika memberikan definisi sombong, katanya al-kibru batrul haq wa ghamtun nas. Sombong itu menolak kebenaran dan merendahkan orang lain. Menolak kebenaran mungkin tak terang-terang. Ada kaum musyrikin dahulu kalau mendengarkan baginda Rasulullah bercakap, dia dengar. Balik rumah, apa dia kata tadi? Awalnya didengar, balik rumah dimaki. Wa ghamtun nas, sombong itu merendahkan orang lain dengan melihat dirinya lebih daripada orang. Ya dengan ibadahnya, ya dengan hartanya, ya dengan apanya sajalah. Hatta dengan ilmunya, hatta dengan ibadahnya juga. Kalau ada dahulu Laki' Bani Israel. Laki' ini orang yang nakal daripada kalangan Bani Israel. Tapi dia ingin bertaubat, ingin insaf. Maka dia datang kepada orang yang ahli ibadah daripada kalangan Bani Israel juga. Katanya dia, aku ni nak bertaubat, dengan siapa lagi akan berteman dan berkawan kalau bukan dengan orang yang ahli ibadah daripada kalangan kaumnya, daripada Bani Israel juga. Maka dia pergi datang, jumpa dengan orang yang ahli ibadah. Tujuannya apa? Ingin berteman, ingin bersahabat, ingin insaf, ingin mendapatkan kebaikan dengan berteman dengan orang yang baik. Namun orang yang ahli ibadah ini memandang rendah kepada Bani Israel yang banyak berbuat dosa. Katanya, pergi kamu, dihalau macam itulah, direndahkan. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyunya kepada nabi yang Allah utus pada zaman itu. Katanya, beritahu kepada orang yang ahli ibadah itu bahwasanya Allah sudah menghapuskan dia punya amal baik daripada ibadah yang ia lakukan karena perbuatannya sombong merendahkan kepada orang lain. Dan bagi tahu kepada orang yang bermaksiat daripada Bani Israel, yang mau insaf, bagi tahu kepada dia kalau dosa-dosanya yang dahulu sudah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dia kosong daripada dosa, yang tadi kosong daripada pahala. Sama-sama kosong. Masing-masing kena mula balik dalam beramal. Sehingga level itu orang yang ahli ibadah daripada kalangan Bani Israel dengan level orang yang nak insaf daripada perbuatan dosanya sama level. Yang satu ingin insaf, yang satu sombong. Faham tak? Al-kibru batrul haq wa ghamtun nas.
Kalau ada seorang zaman Nabi SAW, dan yang paling berbahaya orang itu kalau sombong dengan ibadahnya. Orang sombong dengan ilmunya. Lebih teruk daripada orang sombong dengan hartanya atau dengan jawatannya. Ini orang tadi ini sombong dengan ibadahnya. Faham tak? Dan di antara tipu muslihatnya iblis mengganggu orang untuk sombong dengan ibadah. Kalau ada seorang zaman Nabi namanya Dzul Khuwaisirah. Orang yang masyhur dengan ibadah, tapi sombong dengan ibadah. Macam mana sombong dengan ibadah? Melihat dirinya lebih baik daripada orang lain pada ibadahnya. Kalau masuk ke majlis, kata baginda Rasulullah SAW, aku melihat pada wajah orang ini tamparan, kesan kena tampar syaitan. Padahal orang ini dipuji oleh sahabat Nabi yang lain karena perbuatan baiknya. Orang menilai luaran, Allah menilai dalaman. Faham tak? Orang nampak, ini ahli ibadah, Masya Allah. Tapi dalamnya takabur, aku lebih baik daripada fulan, aku begini, aku begitu. Allah sampai dekat kepada Rasulullah, katanya, adakah kamu bercakap dalam hati kamu tadi kalau kamu yang lebih baik daripada semua yang hadir di sini? Katanya, ya Rasulullah. Kata Nabi, oleh sebab itu aku nampak ada kesan tamparan syaitan pada muka kamu. Karena sifat syaitan adalah sombong. Iblis itu sombong dengan ibadahnya. Dia tak mau sujud kepada Nabi Adam sebab dia melihat dirinya, aku bersama dengan malaikat nak sujud dengan makhluk yang baru dicipta. Faham tom? Idan la yadkhul al-jannata man kana fi qalbihi mithqal habbat khardal min kibrin. Tak akan masuk surga orang yang dalam hatinya ada walaupun sebesar biji sawi daripada sifat sombong. Walihada husnudzan kepada orang. Faham tak? Al-hada sifat sombong.